Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya nak tunjuk macam mana kita nak deposit. Bila mana kita nak deposit Dodge. Kita boleh deposit di sini. Dan caranya ialah dengan kita ambil deposit wallet. So, deposit wallet ni copy lah siap-siap. Copy. Dan hasil daripada Dodge Mining, hasil daripada Dodge Mining, kita masuk ke free wallet. Daripada free wallet ni kita transfer ke sana supaya lagi dia beranak pinak. Okay, tengok hasil dekat Dodge wallet. Kita tengok hasil dekat Dodge wallet. Okey, dah ada daripada yang mining tu. Kita just send semua. Dia duduk dalam ni, dia tak beranak. Kita biar dia beranak dalam staker cube. Kita beranak dalam staker cube. So dekat sini kita tekan my balance. Fees dia adalah 6 6 Dodge daripada free wallet. Kita tekan continue. So kita withdraw. Yang ni dia suruh kita require email confirmation. So apa nak kena buat, kita nak kena check email kita lah. Check email, tarik. Dah ada masuk sini. Kita send. So nanti daripada free wallet yang hasil simpanan kita, dia akan terus transfer ke staker cube. So kita tengok dekat staker cube sini. Okay, kita tengok dekat staker cube. Staker cube. Ni Dodge Mine. Hasil daripada Dodge Mine ni kita hantar ke staker cube untuk beranakkan dia lagi. Okay, mana staker cube tadi? Dia auto keluar lah. So biasanya dalam 5 ke 10 minit akan masuk ke dalam Dodge punya wallet di staker cube. So kita nak check kat mana? Kita check di sini. Kita check dekat bahagian free wallet.